Assalamualaikum, salam Malaysia Madani. Semasa tiga bersama saya, Sahih Samsuddin. Yang di-Pertuan Agong, Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah berkenan berangkat ke majlis menandatangani memorandum persefahaman MOU antara pejabat daerah dan tanah Cameron Highlands dan Perbadanan Kemajuan Cameron Highlands bersama beberapa agensi. Ini termasuk Angkasa Malaysia, MAISA, Institut Pendidikan Air Kebangsaan Nahrim dan Aerodyne Group. MOU bersama MAISA merupakan inisiatif pemerkasaan pemantauan guna tanah di Cameron Highlands melalui teknologi satelit serta perkongsian data. Manakala kerjasama bersama Nahrim diyakini mampu membantu usaha memelihara sumber air di Cameron Highlands melalui Nahrim Environmental Dredging System. MOU bersama Aerodyne pula sebagai usaha menambah baik kaedah pemantauan terhadap pematuhan pelaksanaan projek di Cameron Highlands dengan mengoptimumkan penggunaan teknologi drone. Kerjasama merangkumi ruang angkasa, tanah dan air diyakini mampu menambah baik kualiti tadbir urus di daerah ini. ...2,744 penduduk terjejas banjir di daerah Rompin, Pahang kini masih berlindung di 18 pusat pemindahan sementara PPS setakat pukul 2 petang tadi. Walaupun berlaku pengurangan PPS berbanding semalam, bantuan keperluan kepada mereka terus disalur oleh pihak Jabatan Kebajikan Masyarakat JKM. Untuk perkembangan penuh, terus saja bersama Nur Khairul Bariah Omar. Silakan Nur. Terima kasih. Assalamualaikum. Salam Malaysia Madani. Situasi semasa banjir di Rompin pada ketika ini menunjukkan sedikit penurunan berikutan keadaan cuaca yang bertambah baik. Saya kini berada di Pusat Kawalan Operasi Bencana PKOB daerah Rompin bagi melihat perkembangan gerak kerja Jabatan Kebajikan Masyarakat JKM. Bagi memperincikan keadaan semasa banjir di daerah Rompin, bersama saya adalah Pegawai Jabatan Kebajikan Masyarakat Daerah Rompin iaitu Encik Jumadi Salim. Baik Encik, boleh Encik kongsikan gerak kerja JKM bagi membantu penduduk terjejas banjir di PPS? Okey, untuk gerak kerja JKM, JKM adalah agensi yang berperananlah menyediakan bekalan makanan dan menguruskan pusat pemindahan sementara. Untuk gerak kerja setakat ini, JKM telah menyediakanlah bakul makanan kepada semua kampung-kampung yang terputus hubungan, dan penugasan kita di pusat pemindahan sementara juga kita akan uruskan dari segi pendaftaran, dari segi penyediaan untuk keselesaan mangsa-mangsa dalam pusat pemindahan lah, dari hygiene kit, toto, selimut kita sediakanlah dari pihak JKM. Jadi bagaimana Cik pihak JKM menguruskan mereka yang uzur seperti warga emas dan OKU? Adakah mereka diberi perhatian khusus oleh pihak JKM di PPS? Okay, untuk mangsa-mangsa yang berdaftar di pusat pemindahan sementara, yang uzur, warga emas ataupun OKU, jika mereka berkeboleh untuk menguruskan diri, mereka boleh berada dalam pusat pemindahan sementara. Jika tidak boleh, maka kita akan minta bantuan daripada pejabat kesihatan daerah untuk minta pandangan untuk untuk dibawa keluar daripada pusat pemindahan sementara, ditempatkan di hospital ataupun klinik berdekatan lah yang ada kemudahan untuk warga emas dengan OKU tersebut. Jadi saranan Cik kepada penduduk terjejas banjir untuk agar sentiasa menjaga kebersihan di PPS. Okey, untuk mangsa-mangsa di pusat pemindahan sementara, daripada saya, cadangan saya selama buka pusat pemindahan ni, saya berharap mangsa-mangsa di pusat pemindahan sementara menjaga kesihatan, menjaga kebersihan dan amalan jangan buat pembaziran lah. Sebab apa, di dalam pusat pemindahan ni kita akan tidur ataupun kita makan, untuk keselesaan semua kita kena jaga kebersihan lah. Itu saja. Baik Cik, terima kasih atas perkongsian itu tadi. Sekian dahulu yang dapat saya kongsikan keadaan semasa banjir di Rompin. Kembali ke Angkasa Puri. Baik, terima kasih Noh. Baik, semasa tiga berakhir di sini. Teruskan kesetiaan anda bersama kami sehingga kita berjumpa lagi. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani.